Assalamualaikum. Ini adalah bunga cengkeh dalam 40 biji untuk kita tawarkan penyakit batuk kita yang dah lama atau yang baru. Saya ikut dari petua Ustaz Syarhan tu. Mula dia kata baca Al-Fatihah sekali, kemudian baca Ayatul Kursi, kemudian baca surah pendek ni yang berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syifa'un lima fis sudur. Ya Allah, ya Tuhanku, Kau sembuhlah penyakitku yang ada di dalam dadaku.